بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم اما بعد تمنيات ما كنت مرافقا ستنجي تنجي سبحانه وتعالى hari dan pada malam yang mulia ini Allah Subhanahu taala memberikan kesempatan pada kita untuk memanfaatkan sebahagian daripada waktu untuk menuntut ilmu agama untuk membincangkan sebahagian daripada isi kandungan kalam Allah dan kandungan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. dalam ayat al-Quran yang kita baca lalu Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan Allah kata ma asabaka min hasanatin Allah wa ma asabaka min sayiatin famin nafsik. Sesuatu kebaikan dan kurniaan yang menimpa kalian itu merupakan anugerah bila Allah Subhanahu Wa Taala dan sesuatu perkara yang buruk ini kamu itu kerana perbuatan kamu sendiri datang dari dirimu sendiri kalimah famin nafsik mengandungi beberapa faedah yang disebutkan oleh syekh rahimahullah antara faedah yang disebutkan itu adalah memperingatkan kita agar kita tidak terlalu mendabik dada bahawa kita berada di atas kebenaran ...dan tidak akan salah. Kita... ...dari diri kita mungkin berlakunya kesilapan. Mungkin ada salah. Dan kalau kita berada di atas hidayah, kita betul... ...kita tetap... ...menyatakan bahawa kita perlukan hidayah. Kerana hmm, hidayah yang Allah berikan kepada kita... ...kita perlukan secara berterusan. Dari hari ke hari, kita perlukan semua jenis hidayah yang Allah Subhanahu taala berikan kepada hamba hamba yang soleh. Tiap-tiap hari kita minta ditambahkan hidayah. Tiap-tiap hari kita minta ihdinassiratal mustaqim. Ihdinassiratal ihdinassiratal mustaqim dengan kedua-dua jenis hidayah. Malah ketiga-tiga jenis hidayah yang diberikan yang disebutkan oleh ulama tentang makna siratal mustaqim. اهدنا الصراط المستقيم برأتي اهدنا إلى الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم برأتي اهدنا uh. okay, uh. okay. على الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم ارتنا اهدنا اهدنا الصراط المستقيم دعنا برأتي ما أن المستقيم إنتو الصراط يق على هري أخيرا كسمو معناني اهدنا الصراط إلى اهدنا إلى الصراط المستقيم tunjukkan kami jalan yang lurus iaitu hidayah setiap hari kita minta Allah tunjukkan jalan yang lurus iaitu minta ilmu yang yang benar setiap hari ada ilmu yang bertambah ada pengetahuan yang kita uh, tahu tentang kebenaran setiap hari uh, kita uh, mengetahui apa yang perlu kita buat dalam tiap-tiap urusan kita dan tiap-tiap hari juga kita perlukan hidayah ala sirat Iaitu Tiap-tiap hari kita nak Allah SWT mudahkan kita untuk kita mengamalkan semua ilmu yang kita tahu Walaupun Kita tahu bahawa kita takkan mampu mengamalkan semua yang kita tahu Dan yang kita tak tahu Sama dengan Apa yang kita Kita syekh kata kita hari minta supaya Allah tambahkan ilmu Dan ilmu yang kita tahu Tapi kita malas nak amalkannya Ilmu yang kita tahu Tetapi kita bermalas-malasan untuk mengamalkannya Mungkin sama banyak dengan Sesuatu yang kita tahu Dan kita amalkan Mungkin yang kita malas amalkan Lebih banyak daripada yang kita amalkan Dan mungkin apa yang kita tahu tersebut Hanyalah sekelumit kecil daripada apa yang perlu kita tahu Jadi hidayah Allah Kita sangat Hidayah Allah itu sangat luas Kita perlu hari-hari minta -hari, Ihdina siratul mustaqim Allah tunjukkan pada kita jalan yang lurus Ilmu yang benar Dan al-sirat jalan yang benar di atas dunia ini dan ihdinas sirat iaitu semoga Allah bimbing kita di hari akhirat masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala iaitu melepasi siratul mustaqim. Okey. Ini yang kita bincangkan pada pertemuan yang lalu. Kata Syekh jadi apa yang perlu kita sebutkan diri? Kita sebutkan diri dengan pertama cari ilmu, amalkan ilmu, buat apa yang disuruh, tinggalkan apa yang dilarang. Kalau nampak ada orang melakukan kesilapan Kita selain daripada nahi mungkar Selain daripada kita menegur Kita tidak menemplak dan terlalu mengeji mereka Kerana perbuatan itu merupakan ujian Allah kepada mereka Di atas ataupun musibah yang Allah berikan kepada agamanya Di atas kesalahan yang dilakukan sebelumnya dan kita perlu banyak bersyukur pada Allah memuji Allah Subhanahu wa taala di atas hidayah yang diberikan kepada kita sama ada musibah yang menimpa orang lain itu berbentuk musibah dunia atau musibah akhirat kita perlu baca doa memuji Allah Subhanahu wa taala <tod> alhamdulillahillazi aafani mimmabtalahu bihi wa faddalni ala kathirin mimman khalaqa tafdhila doa-doa ini memberi memberikan peringatan kepada kita agar kita sentiasa berhati-hati terhadap diri kita sendiri. Semua orang takkan rasa dia salah. Semua orang rasa dia dia betul. Dalam semua bab, kita rasa memang dia salah. Jumpa dia, jumpa dengan dia dia tak mengaku aku salah. Orang tu mesti ada saja jawapan dia. Jadi kadang-kadang keburukan tu datang daripada diri kita sendiri mungkin kita tak kenal kebenaran atau kita tahu kebenaran tapi nafsu kita menjadikan kita ingin menegakkan benang yang basah nafsu kita menyebabkan kita meninggalkan banyak perkara-perkara kebaikan okey jadi kita perlu banyak berdoa pada Allah bersyukur sekiranya kita melakukan kebaikan bersifar sekiranya kita melakukan kejahatan uh, ha, mentauhidkan Allah Subhanahu setiap masa Itulah kerja-kerja yang perlu kita buat Okey, muka surat 170 Di perenggan terakhir Kata Syekh Semua ini, iaitu apa yang kita sebutkan tadi Dihimpunkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam salat Sebagaimana sabit diriwayatkan daripada baginda sallallahu alaihi wasallam di dalam sahih Bukhari bahawa apabila baginda mengangkat kepalanya dari rokok Baginda mengucapkan Rabbana lakal hamdu Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi Hadis ini Menunjukkan bahawa Nabi SAW yang sebut Ada hadis lain Diriwatkan oleh Rifaa Beliau mengatakan bahawa Yang menyebutkannya itu adalah seorang lelaki ketika dia bangun daripada rokok, disebut sami Allahu liman disebut rabbana lakal hamd, hamdan kathiran thayyiban mubarakan mubarakan fi dan ada riwayat yang lain sebut nabi kata kalau kamu dengar imam baca sami Allahu liman hamidah hendaklah kamu sebut rabbana lakal hamd Lafaz pada Rabbana lakal hamd ada empat wajah. Rabbana lakal hamd, Rabbana walakal hamd, Allahumma Rabbana lakal hamd, dan Allahumma Rabbana walakal hamd. Allahumma Rabbana walakal hamd, kata Ibn Qayyim tidak warin. Kata Ibn Qayyim tidak tidak sabit, tidak warin. Namun atas dasar ilmiah, lafaz Rabbana walakal hamd ada terdapat dalam riwayat Imam Muslim. Ya mungkin beliau tidak perasaan itu yang disebutkan oleh syurah selepas beliau jadi keempat-empat lafaz ini warid daripada nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya kalau lepas baca subhanallahi wal hamidah sebut rabbana lakal hamd atau rabbana walakal hamd atau allahumma rabbana lakal hamd atau allahumma rabbana walakal hamd keempat-empatnya warid. Apa maksud sami Allahu liman hamidah? Sami'a. Allah mendengar. Allah sami Allah, Allah men mendengar. Liman hamidah bagi sesiapa yang memujinya. Apa maksud mendengar sini? Apa maksud mendengar? Kalau orang tak puji Allah, Allah dengar tak? Orang yang tidak melakukan ibadah Cakap sia-sia Yang tak memuji Allah Allah dengar dia tak? Dengar Ini e, apa maksud suami Allah? Hamidah. Dengar ada dua maksud Semua sifat Ibang bererti dengar Lihat Allah melihat Allah dengar atau Ma'iyah Allah bersama atau Allah mengetahui sifat-sifat yang begini ada dua. Satu sifat dikatakan khas dan kedua am. Dengar secara am dan dengar secara khusus. Dengar secara am artinya Allah Subhanahu Wataala mendengar semua suara hamba-hambanya Allah dengar. Maksud dengan pendengaran yang khusus Allah subhanahu wa ta'ala Mendengar artinya memberikan pahala Sekiranya itu bentuk pujian Atau menerima doa Sekiranya itu bentuk permintaan Jadi dengar bukan sekadar dengar Tapi dengar sini dengan Sam'ul khas Pendengaran yang khusus Itu Allah subhanahu wa ta'ala Allahu liman hamidah Allah mendengar orang-orang yang memujinya. Artinya Allah subhanahu wa ta'ala mendengar, menerima dan sedia memakbulkan permintaan mereka. Kerana ketika rukuk, mereka memuji Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana rukuk, manusia memuji Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana rabbiyal a'la. Atau subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Manusia mentasbihkan Allah, memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalimah Sami Allahu Liman Hamidah. Kalimah ini kalimah yang diucapkan oleh orang-orang yang selesai daripada rokok. Beda diucapkan ketika pergerakan. Sama ada takbir atau yang sehukum dengannya. Sama ada kalimah Allahu Akbar atau kalimah Sami Allahu Liman Hamidah dibaca bila ketika pergerakan ketika pergerakan kerana bacaan ketika sujud ada bacaannya ketika rokok ada bacaannya jadi kalimah kita jadi imam kadang-kadang Allahu akbar bila nak baca bacaan takbir intiqal ni bacaan yang kita baca takbir ataupun yang seumpama dengan seperti subhanallah wa bihamdih kita baca ketika pergerakan intiqal tersebut hmm? ketika Perubahan dukun Ketika kita bergerak tu baca Allahu Akbar Jangan baca sebelum Jangan baca selepas Ada imam Sebagai imam Dia Baca dulu sebelum dia rokok Allahu Akbar Orang dah rokok Baru dia rokok depan Ada yang silap Baca dulu Ada yang baca kemudian Kita tak nak orang rokok sebelum dia dia sujud dulu lurus baru baca Allahu ak akbar sebenarnya sujud ada bacaannya sujud ada bacaannya subhanarabbiyal azim Eh sujud rukuk ada bacaannya subhanarabbiyal azim hmm? jadi dan tiap-tiap rukun itu ada bacaan-bacaannya bacaan intiqal bacaan ketika pergerakan ketika bergerak kalau uh, kalau dalam keadaan sampai sebagian ulama kata tak sah sebahagian kaun tapi kaun ni tidak uh, t, uh, uh, tak kuatlah takun tidak hujah yang uh, mengatakan sampai batal solat tak tak patutlah cuma uh, tidak kuat uh, cuma yang sebaiknya kita tahu bahawa takbir intiqal kita baca ketika intiqal jadi ketika kita uh, rokok, kita baca Subhanallah rabbiyal azim selepas memuji Allah subhanahu wa taala kita bangun Sami Allahu liman hamidah. Serentak itu lebih sempurna menurut pandangan Ibnu Hajar rahimahullah. Kerana bagi beliau pergerakan dan bacaan tadi bila dibaca serentak ia memudahkan makmum untuk mengetahui pergerakan imam. Jadi makmum yang mendengar dengar imam sami Allahu liman hamidah, imam dah selesai baru dia bangun baru dia bangun. Dan pada manakala orang-orang yang tidak mendengar, mereka dapat melihat pergerakan. Hmm kalau bab rokok ni, mereka tengok orang yang depan mereka. Hmm kalau dalam tempat yang lain berdiri mereka boleh tengok imam. Orang yang tidak mendengar atau yang jauh tak dengar suara imam, ha, mereka mengetahui pergerakan imam ha, melalui pergerakan tadi. Mengetahui perubahan imam daripada berdiri kepada rokok tadi melalui pergerakan Dan orang yang dekat tahu melalui pendengaran Jadi serentak Itu kata Ibn Hajar Namun itu merupakan satu saranan Untuk maslahat tadi Secara umumnya, hukumnya terletak pada yang penting bacaan Allahu Akbar atau Sami Allahu liman hamidah tadi ketika kita sedang ber bergerak ketika kita berpindah ha, daripada satu rukun kepada rukun yang yang lain. Apa makna Sami Allah? Allah mendengar. iaitu Allah Subhanahu Wa Taala dengar bacaan-bacaan hambanya yang memujinya dan Allah memberikan pahala padanya. Allah memberikan pahala dan sekiranya ada doa Allah memakbulkan Cuma lafaz doa, doa tempat yang diperuntukkan untuk doa adalah ketika sujud. sebab tu hanya disebut sami Allahu liman hamidah. Doa yang ringkas dibenarkan seperti Allah Doa yang ringkas ketika rukuk dibenarkan malah itu warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti hadis Aisyah, mana Nabi baca Allah tapi bukan doa yang panjang ketika rakaat subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim Allahumma ighfir lana warhamna bagi doa baca banyak-banyak semua doa yang ada ah, tak tempatnya nanti kat sujud ketika berdiri kita mentakzimkan Allah Subhanahu wa taala ah, memuji Allah Subhanahu wa taala sami Allahu liman hamidah Allah mendengar ah, iaitu mendengar ha, ah, lah kalimah dengar sini ada liman bagi siapa yang memujinya iaitu Allah memustajabkan doa Allah Subhanahu taala memberikan balasan yang baik Allah makna pendengaran yang khusus sami Allahu liman hamidah okey soalannya makmum Ketika dengar imam baca sami Allahu liman hamidah. Makmum perlu ulang balik sami Allahu liman hamidah baru baca rabbana walakal hamd ataupun terus baca rabbana walakal hamd. Kalau imam baca sami Allahu liman hamidah. Kita bangun balik nak baca sami Allah ke tidak? Terus sami Allah terus Rabbana lakal hamd ke baca sami Allahu liman hamidah"? Ada dua pandangan, dua mazhab. Mazhab Imam Syafi'i rahimahullah baca balik. Ulang balik. Bila Imam baca sami Allahu liman kita boleh baca sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Maksud kalau mubaligh yang kuatkan kalau mazhab Imam Ahmad dan mazhab Imam Malik, Ya, mereka kalau uh, imam baca sami Allahu liman hamidah makmum tak perlu ulang makmum baca rabbana lakal hamd atau rabbana walakal hamd suka so, kalau di Mekah ha di Madinah atau di negara-negara tertentu yang uh, adanya suara mubaligh yang menyampaikan mana ada ke, di tempat-tempat yang ada yang ada keperluan ya tempat yang terlalu ramai ya orang Yang ada kemungkinan mikrofon sampai satu tempat sampai satu tempat seperti mana di masjid ha di masjid di Mekah al-Mukarramah Perlu ada dua suara. Satu suara selalu bila ada satu suara, bawa mikrofon. Ya betul. Ha, tetapi banyak uh, uh, jawapan daripada uh, uh, riasa mereka kata, walaupun uh, begitu, untuk, kerana untuk berjaga-jaga, ke, ada di kawasan yang jauh tertentu, ada mikrofon salah satu daripadanya tak sampai, kerana orang ramai salah satu pada line mic tu akan ada gangguan tertentu di satu tempat kerana waktu-waktu ha, tertentu. Ha, dan berlaku begitu, pernah berlaku bukan tak berlaku. Anas sendiri pernah uh, pernah solat di Mekah, malah di Madinah pun pernah berlaku ketika solat raya. Bila solat walaupun uh, suara kita dengar masa takbir, masa dia Allah Akbar. tapi ketika subhanallah liman hamidah tak dengar. Ha, tak dengar. Dengar-dengar membalik ya sami Allah liman hamidah rabana lakal hamd. Terus dengar. Oh, maksudnya kadang-kadang memang betul lah kadang-kadang uh, uh, tak sampai. Kenapa? Tempat-tempat uh, besar begini mereka buat, mereka masih amalkan untuk jaga maslahah. Orang ramai, kalau orang kalau salah kat surau kecil kita boleh nampak orang depan. Tapi kalau masjid yang ada orang sampai ratusan ribu begitu, solat yang duduk di bahagian terutama yang duduk belakang pagar ke duduk belakang bila waktu tertentu. Ada kemungkinan untuk mereka tersalah. Tersalah. Dan itu juga masalah untuk mazhab Hambali, Mazhab syafi'i seorang makmum sama ada ikut imam ataupun ikut orang yang nampak imam. mana ke depan ikut pergerakan makmum yang di belakang. Sebab mereka tak boleh dipisahkan dengan jarak kadar tertentu sebagainya mazhab Imam Ahmad walaupun mana contohnya kita solat kat hotel kat hotel bawah hotel bangunan depan hotel tu kadang-kadang ruang kosong baru sampai masjid nabawi solat kat masjid di hotel safwa solat di masjid hotel di hotel-hotel darut tauhid dan sebagainya Ketika hari tertentu sah atau tidak Ikut mazhab syafi'i tak sah lah. Kalau ikutkan mana, sebab jarak yang pemisahan yang jauh. Ha, tapi mazhab Ahmad Muhammad tidak mensyaratkan. Ha, tidak mensyaratkan begitu. Mereka yang syarat, syarat utamanya adalah makmum mengetahui pergerakan pergerakan imam. Apa yang imam sedang lakukan. Dan majlis itu secara langsung. Bukan secara perantaraan. Ha, jangan pula nak senang sangat. duduk uh, duduk ke uh, eh uh, duduk kat mana-mana buka TV ikut kat TV <laughs> saya nak baca saya nak solat belakang imam imam masjid haram hari-hari duduk ikutlah uh, tak boleh atau uh, duduk tempat lain dia, dia dalam satu majlis dalam satu majlis hanya dipisahkan dengan kata, -kata. jadi bila kita lihat kepada keperluan sebut memang adalah ya, memang ada keperluan walaupun sebahagian daripada ulama di uh, Saudi sendiri yang membantah perkara tersebut dan mereka menganggap ada nyembah pada zaman sekarang seperti bid'ah kerana amalan itu ha amalan itu ha, dilakukan kerana ada ilahnya ada keperluannya kalau tak ada perlu ha, perkara tidak buat juga dianggap sebagai a ha, bid'ah jadi kalau kita jangan terkejutlah dalam masalah ha, ha, masalah amalan sebahagian daripada ulama buat ulama lain kata ke bid'ah tapi bid'ah itu ada level-levelnya ada bid'ah ah yang memang ahli bid'ah ah yang perlu kita buang, kita hajar bid'ah ah qadariyah, bid'ah syiah, bid'ah ah yang besar, bid'ah ah akidah dan sebagainya. Ada bid'ah ah ibadah yang membuat menari dalam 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 zikir sambil menari yang melompat dan sebagainya. Ada bid'ah ah, artinya dilihat lebih dekat kepada bid'ah. Ah. Namun ada perbincangan Hukum-hukum begini kita perlu tahu kadarnya, kedudukan, kedudukan istilah bid'ah ah tersebut. Jadi sebahagian daripada amalan yang dianggap sebagai masyruq disyariatkan oleh sebahagian ulama dianggap oleh ulama lain sebagai bid'ah. Ah. Kerana istilahnya dua, nabi ajar, kalau nabi ajar sunnah, benda nabi tak ajar bid'ah. Ah. Cuma kita perlu meraihkan khilaf. Meraihkan khilaf. Cuma dalam memberi pandangan khilaf macam mana sekalipun kalau kita kata memang tak ada, kita yakin tak ada, habis orang buat macam mana? Bid'ah pada kita nisbah pada kita berbeza daripada satu masalah yang memang tidak ada dasarnya maka kita perlu hukum bid'ah dengan tegas kita hukum bid'ah dengan tegas berbeza masalah yang ada perbincangan ulama bid'ah di sisi eh, di sisi kita seperti kunun ha, kunun bid'ah di sisi Mazhab Hanafi ha, tapi sunat dalam Mazhab Syafi'i kita tak boleh menafikan, tak boleh marah orang yang kata sunat, tak boleh marah orang kata bid'ah. Ah. Sebab ketika mereka mengeluarkan bid'ah ah, tersebut, mereka tidak bid'ah ah menghukumkan orang yang sebagai bid'ah. Ah, tapi menghukumkan pada amalan tersebut. Kerana mereka menganggap tidak sabit daripada Nabi SAW. Dan pelakunya mereka kata, situ. Kalau pelakunya mengatakan itu masyuruk dan ada dalilnya, semoga Allah berikan pahala pada istihadnya Tapi bab ni bab ada dalil. Bab tak ada dalil, Pelakunya buat juga tak ada dalil buat juga tak ada buat juga pelakunya perlu diperingatkan dia lebih berat daripada orang yang buat berbeza bukan berat lah yang khilaf itu ikhlas mu'tabar kita orang awam ikutlah ulama kaul kaul yang mu'tabar semua kaul dalam mazhab semua kaul kaul yang ada dalam mazhab ulama ulama Islam ini yang kalau kaul dikeluarkan ulama ulama Islam yang layak mengeluarkan pandangan adalah kaul mu'tabar terutamanya kaul dalam mazhab yang empat yang masyhur yang telah dinilai oleh ribuan malah jutaan ulama. Jadi kita tak boleh membinaahkan mana-mana amalan yang muktabar dalam mana-mana mazhab. Cuma ada sebahagian amalan dalam satu mazhab disebutkan oleh sebahagian ulama namun amalan tersebut juga tidak diamalkan, hanya disebutkan dalam kitab-kitab amalan begini tidak perlu dihidupkan kerana kebiasaannya amalan ini uh, ulama dalam mazhab itu sendiri sebenarnya menolak secara praktikal. Untuk menerima amalan-amalan tersebut seperti azan dengan tambah sayidina dalam masa syafi'i. Ha? Walaupun dalam kitab disebut, tapi tak diamalkan dan perkara-perkara begini tak perlu dihidupkan kerana ulama dalam masa sendiri walaupun kaidahnya menyebutkan ha? boleh boleh wujud, namun dari segi praktikalnya mereka sendiri tidak mempraktikkan ha? kerana kalaulah perkara ini diwarisi, sudah pasti kita akan dapati bahawa di seluruh Uh, negara yang bermazhab mazhab Syafi'i akan menambahkan Sayyidina tapi perkara ini tidak diamalkan artinya ulama mazhab dalam sebahagian daripada masalah yang wujud dalam kitab uh, ianya merupakan masalah yang uh, terkait dengan masalah ilmiah namun dari segi amalan ianya tak diamalkan walaupun oleh sahibul qaul itu sendiri Okey. Rabbana lakal hamdu hamdan kathiran. Okey, Rabb okay. bila sami Allahu liman hamidah, Okey, macam mana nak baca? Okey, ada dua, dua kaul. Mengikut mazhab Syafi'i kita kena ulang balik sami Allahu liman hamidah. sebab tu kita jumpa balik kita kadang-kadang uh, masjid boleh putus uh, ada uh, breakout contoh. Uh, ada pakcik-pakcik yang jadi balik. supaya jemaah belakang dengar. Sami Allahu liman hamidah. Apa pak biasa sebut? Sami Allahu liman hamidah. Salah tidak? Tidak. Tidak. Tidak, tidak salah. Itulah Ha, pandangan dalam mazhab syafi'i walaupun sebagai syafi'i juga sama dengan yang lain kenapa kerana ada hadis kalau hadis hadis nabi riwayat yang kata bila kamu mendengar imam baca sami Allahu liman hamidah hendaklah faqulu hendaklah kalian katakan rabbana lakal ham ini riwayat yang dipegang oleh mazhab mazhab Al hambali dan mazhab mazhab uh, maliki ha? jagoh dalam mempertahankan perkara mazhab maliki mazhab Al hambali sebagai riwayat mazhab Al hambali ada riwayat bersama Syafi'i, ada riwayat bersama dengan Imam Malik. Dan uh, yang mengatakan perlu kita baca Sami Allah liman hamidah, mereka mengambil dalil yang umum Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salat kalian bagaimana kalian nampak aku salat. Dan dalam hadis ini, Nabi baca Sami Allah liman hamidah. Kemudian Nabi baca Rabbana lakal ham. Jadi kita ikut Nabi. Nabi baca Sami Allah liman hamidah dan Nabi juga baca Rabbana lakal ham. Jadi dalam bab ini perlu bertolak ansur dan berlapang dada antara satu sama lain. Rabbana lakal hamd. Rabbana ha, takdirnya ya Rabbana. Takdir artinya jangan sebut. Tapi maksudnya Rabb ya Rabbana. Bab zikrullah tak boleh kita baca dengan makna. Kita baca dengan lafaz yang diajar oleh Rasulullah walaupun maknanya dari segi nahu ada kalimah ya rabbana rabbana tuhan kami artinya wahai tuhan kami bahasa melayu pun cerita juga tuhan kami sesungguhnya kami ini maksudnya wahai tuhan tuhan kami ada ya di situ sebab itu ba itu berbaris atas munada rabbana munada ni selepas kalimah ya huruf a uh, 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 Kalimah selepasnya munada yang mudhaf perlu dibariskan ah", atas contoh ya rasulullah jangan baca ya rasulullah baca ya rasulullah salah ya, ya rasulullah salah nahu yang betulnya ya rasulullah lam itu baris atas hmm bila dia jadi mudhaf artinya dia ada sandaran selepas ya rasulullah tapi kalau kalau dia sendiri sahaja tak ada mudhaf pada depan macam biasalah ya rasulu hmm? ya Rasul, ya rasulu ya nabiyyu ha, kalau kalau ada tapi tak jumpalah. untuk lafaz yang untuk Rasulullah dan Nabiullah, semua sekali diidhafahkan kepada Allah Subhanahu wa taala jadi ya rasulullah ya nabi ya Allah Jadi kata rabbana kita baca rabb rabbana sebab asalnya kalimah itu ada ya rabb ya rabbana Okey. Rabbana, Rabb kami. Itu wahai Tuhan kami. Wahai Rabb kami. Kenapa sebut Rabb? Kerana kita nak puji Allah. Kita puji Allah di atas sifat rububiahnya. Ha, seperti kata alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang Tuhan Tuhan yang mencipta, mengatur dan berkuasa di seluruh alam. Sama juga di sini kita baca Rabbana lakal hamdu. Sama dengan alhamdulillah. Makna Rabbana lakal ham sama dengan makna alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana lakal hamdu. Laka mana lillahi kata tukar kepada Allah jadi lillahi alhamdu. Kalau terbalikkan ayat kan alhamdulillah. Ka situ Allah Rabbana wahai Tuhan kami Laka'l hamdu Untukmu segala pujian Mu situ Allah Kalau gantikan ka itu dengan Allah Lillah Lillahil hamdu Artinya Alhamdulillah Sama dengan mana Alhamdulillah Jadi untuk terjemahkan Rabbana laka'l hamdu Tuan-tuan boleh rujuk pada Tafsiran Ataupun terjemahan syarah yang di disebutkan ulama pada ayat alhamdulillahi alamin nak syarah terlalu panjang ha? siapa yang ikut ana uh, kelas sedapur uh, ana tak ingat di baca salam ada seorang tak ingat siapa yang ikut alhamdu kita ambil masa dua dua kali kelas atau tiga kali kelas uh, untuk syarahkan alhamdulillahi alamin artinya satu kelas satu jam setengah atau satu jam, jam 15 tu lama yang apa yang ulama' sebut lah Nak bacakan balik lah apa yang ulama' sebut Maksudnya kalau syarahkan panjang dia tanya panjang Cuma yang kena faham apa makna Alhamdu Maknanya adalah kita memuji Allah subhanahu wa ta'ala Di atas sifat kesempurnaan Allah Yang mana pujian tersebut datang daripada hati Dan sifat itu memang wujud pada Allah subhanahu wa ta'ala Itu nama Alhamdulillah Syarat Alhamdulillah Pujian itu datang daripada kekaguman Daripada sifat ta'zim Bukan pujian di mulut Ada orang dia nampak Tak nampak sangat Dia ni puji orang politik Dia puji kawan dia Bukan datang daripada ta'zim Puji kerana tujuan lain Atau istilah kita tuju Puji politik lah Tak kira lah ahli politik ke ahli batu salam ke mana Tapi puji dengan politik Untuk tujuan tertentu Puji yang dikatakan Alhamdulillah Pujian yang terhasil daripada perasaan ta'zim membesarkan Alhamdulillah jadi alhamdu melibatkan perasaan ta'zim Allah Subhanahu wa taala dengan kalimah yang mulia dengan puja dengan sifat yang mulia yang sifat tersebut wujud pada yang di yang dipuji dia kena memang betul-betul bersifat dengannya bukan puji benda orang tu tak ada itu tak alhamdulillah alhamdulillah Syaratnya adalah datang daripada perasaan ta'zim. Dan ta'zim membesarkan Allah, mengagungkan Allah. Kemudian kita menyebutkan lafaz yang selayaknya bagi Allah dan sifat dan lafaz yang layak itu memang wujud pada Allah. Istilahnya alhamdu. Dan untuk Allah ni apa apa sifat yang terpuji pada Allah? Apakah sifat terpuji? Sifat yang baik bagi Allah? tak terungkap oleh kata maka yang tinggal hanya alhamdu itu yang disebutkan segala puji segala puji kalau untuk abang uh, uh, abang Wan uh, kita nak buat masya-Allah orangnya tinggi kuat amanah kita sebut tertentu betul uh? kita sebut sifat-sifat tertentu kita boleh puji dan lepas tu nak puji lebih lagi nak kata putih tak berani nak kata. Mana handsome. Kita nak kata contohnya apa lagi? Kita nak ada benda yang kita nak puji kita tak terkata sebab dia kata, eh bukan itu bukan sifatnya. Kita nak puji tu ada terhad, keterhadan. Ha, nak puji Muaz masya-Allah putih sebagainya kan. Putih, handsome, baik semua sekali. Nak kata kurus, stop kejam. Kita sama geng. Taklah kan? lebih tapi handsome kan? Jadi kita ada hadnya nak puji. Untuk Allah Subhanahu segala pujian yang baik yang mutlak segala yang milik Allah Subhanahu taala. Alhamdu alif lam untuk uh, lil jins untuk merangkumi segala jenis pujian. Jadi kita baca rabbana lakal hamdu sama makna alhamdulillah. Jadi alif lam yang ada pada alhamdu artinya segala puji milikmu ya Allah. Wahai Tuhan kami, untukmu segala jenis Alhamdu. Alhamdu artinya, manusia dan makhluk seluruhnya memuji Allah dengan perasaan ta'zim pada Allah Subhanahu Taala dengan lafaz-lafaz yang selayaknya bagi Allah dan itu merupakan kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala yang memang ada pada Allah Subhanahu wa taala. Dan pujian yang begitu begini untuk Allah Subhanahu wa taala berapa banyak Black out. Tak berasan kenapa cabut. Okey. Rabbana lakal hamdu. Okey. <tod> Kalau Rabbana walakal hamd, maknanya apa pula? Rabbana lakal hamd, kita tahu. Wahai Tuhan kami, segala puji Segala pujian adalah selayaknya bagi bagimu. Kalau Rabbana walakal hamd Rabbana ada takdirnya. Wahai Tuhan kami ada takdirin. Takdirnya apa? Lakan ni'mah walakal hamdu. Di Rabbana kita puji Allah. Kita baca Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim, Rabbana. Ha? Ini betul. Kaedah ini. Kaedah kalau benda itu disebutkan oleh syarak, dia betul. Kita sebut Rabbana sahaja, dalam hati kita sebenarnya banyak benda yang kita kagum dan puji Allah Subhanahu SWT. Antara nikmat Allah, pemberian Allah sebagainya. Dan kita kata, Walakalham. Dan padamu, Ya Allah, selayaknya segala pujian. Jadi ada yang ditakdirkan, ada sesuatu yang ulama sudah sebut nikmah antara nak mudahkan faham dan kata nikmah. Ya Allah, bagimu segala nikmat itu segalanya milikmu dan segala puji bagimu. Ya Allah bagi kita segala-galanya dan kita puji Allah di segala atas atas segala nikmat yang Allah Subhanahu kurniakan kepada kepada kita. Wa dis wa di situ Rabbana walakal ham mengisyaratkan bahawa kita memuji Allah. Ha? di atas pemberian Allah dan kita pemberian Allah tadi perlu kita syukuri. Ha? Walakal hamd, artinya yang kedua adalah kita puji Allah dan kita syukuri nikmat yang Allah Subhanahu wa berikan kepada kepada kita. banyak perlu puji hamdan katsiran. Macam mana sifat pujian? Tayyiban, yang terbaik. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan. Mubarakan yang penuh dengan barakah. Iaitu kebaikan bukan sekadar terhad tapi ianya berkembang Ianya kebaikan yang uh, tumbuh Barakah Yang berasal dari kalimah birkah Iaitu kolam hmm? Bukan kolah Kolam Nampak sama Air perigi dengan air kolah masjid nampak sama. Yang satu datang 100 orang ambil air uh, orang wuduk uh, habis. Air tu namanya kolah. Tapi kalau perigi ataupun kolam yang betul-betul ada sumber airnya, datang berapa ribu orang pun berapa banyak atmur tak habis. Jadi air yang uh, uh, yang kelihatan sedikit tapi tak habis ini namanya ada barakah kebaikan yang tidak terputus yang bersambung-sambung. Itu kebaikan kebaikan-kebaikan yang berterusan itu dinamakan sebagai barakah. Dan keberkatan yang paling tinggi untuk segala sesuatu adalah keberkatan yang berkekalan sampai hari akhirat. Mana dia ada kebaikan barakah yang kekal sampai ke anak cucu barakah sampai ke sini sampai, sampai ke mana barakah doa keberkatan dan keberkatan yang paling utama adalah bila ia kekal selama-lamanya tak putus kalau sampai hari akhirat tak putuslah ha, kita masuk syurga selama-lamanya dapat pahala tu manfaatkan kita selama-lamanya jadi kebaikan harta yang barakah yang sebenar adalah harta yang menyebabkan kita dapat pahala yang memberi manfaat kepada kita sampai hari akhirat dan sampai selama-lamanya. Hari akhirat jadi sampai selama-lamanya tak putus-putus. Tidak putus, putus. Nyawa kita, umur kita berkah kat mana, sejauh mana. Ha? Umur tersebut kita gunakan untuk mentaati Allah Subhanahu Taala yang memberi manfaat kepada kita. Uh, tempat yang kita buat maksiat itu tak berkat. Itu tidak berkah. Jadi kita mengharapkan waktu-waktu barakah kita menampung waktu-waktu yang tidak barakah. Harta kita harta yang naik semula. Harta sedekah. Kita tahu rezeki itu ada rezeki yang turun dan rezeki yang yang naik. Rezeki yang turun apa yang Allah berikan? Rezeki yang naik adalah apa yang kita lakukan Allah terima. Allah terima. Dalam duit kita dapat ada duit yang habis ke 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 mana? Ke brisket. <laughs> habis ke brisket dan brisket tu akan ke tanah, betul? Kita akan buang. Tapi kalau kita buat brisket, kita sarakah ke orang dengan brisket tersebut, brisket juga. Sedekah, bantu orang, apa-apalah yang benar-benar yang baik dia akan berkekalan dari kerja kita bukan kita tak guna bukan maksudnya kalau kita nak berkahkan harta tu kita tak pakai atau kita sedekah habis tak makan tak paling kurang masa makan brisket, sikit bacalah bismillah kita mahukan keberkatan ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam padanya jadi kita gunakan apatah lagi kalau kita belanja kawan macam mana besok eh kita belanja ke panggil kawan apa lagi produk ada kan sebagainya itu lebih barakah. Nah, itu lebih barakah. Okey. Di mubarakan fi. Jadi pujian kita kepada Allah itu diberkati. Ha pada padanya. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Kemudian, sebenarnya doa kalau ikut kepada teks yang asal disebutkan lafaz doa yang panjang, tapi nak baca dulu apa yang ada di sini supaya kita dapat habiskan di muka surat ini insyaallah kerana akan datang kita akan ulang balik juga tajuk yang sama ini adalah pujian yang merupakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala lebih berhak mendapat pujian yang lebih dari pujian yang diucapkan oleh hamba-Nya pujian yang kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita puji Allah jangan sekalipun pun Allah tu layak dipuji lebih daripada lebih daripada tu. Contohlah. Contoh, Orang tu alim sangat, alim. Memang hebat. Kata ada seorang yang kenal, ish, dia baca tak salah baris lah. Contohnya kan. Pujian tak? Pujian. Tapi kita yang kenal, alah tak salah baris Siapa nak puji sangat. Tak salah baris tu cuma sikit je. Dia faham, dia boleh detail, dia boleh bagi, dia boleh banyak lagi. Ada orang dikagum kat situ. Wui, dia baca tak salah baris. Ada orang kata, eh dia baca bunyi lah. <laughs> ada orang baca tak bunyi langsung. <laughs> Nak tahu tuan-tuan kalau letak tulisan Cina depan tuan-tuan. <laughs> Tengok, tu nama tak bunyi. Tu baca langsung tak bunyi. Tapi ada orang belajar sikit-sikit. Kan, belajar sikit, dia baca bu, bunyi. Bila baca ada bunyi pun, kawan dah kagum. Wow. Kan. Islam dia baca bunyi. Lah. Dia baca tulisan, tulisan Tamil ada bunyi ada bunyi ertinya wow kagum dah kan tapi orang yang faham bahasa Tamil apa baca ni kan baca mana kurang jadi ke ilmu kita ni bertahap kan kita boleh belagak bunyi dengan kawan-kawan yang tak bunyi langsung tapi sesama orang yang bunyi ada yang fasih ada yang tak fasih jadi pujian tu terhad kita pujian pujian pada manusia ni terhad apa yang ada pada kita itu ter terhad. Aa, semua nikmat ada kita terhad. Nikmat Allah nikmat yang mutlak. Pujian bagi Allah, pujian yang mutlak. Jadi Allah aa, berhak lebih daripada apa ni puji hamba-Nya. Sebab kita tak kenal Allah SWT dengan selayaknya. Kita apa yang kita aa, sebutkan itu walaupun pujian itu dipuji oleh seluruh makhluk di langit dan di bumi. Dan dipuji oleh makhluk yang kita tak tahu kedudukannya selepas seperti itu okay, kita akan kita akan syarahkan nanti hadis yang sempurna tetap pujian tersebut tak cukup untuk memuji kesempurnaan yang ada pada Allah Subhanahu wa taala Selepas doa itu, Bangida mengucapkan. Huh? tidak ada penghalang bagi apa yang engkau mahu berikan Dan tidak ada yang boleh memberi apa yang engkau halang Tidak ada gunanya orang Tidak ada gunanya orang lain di samping engkau <coughs> Ini sikit terjemahan Siapa boleh terjemahkan? <coughs> Ini zikir yang antum uh, tentu hafal Apa baca namanya? Allah la mani alima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal minkal jad. Hmm. Jadi ada lafaz yang di sini tak disyarahkan. Nak syarahkan terus senang. Okay. Rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi Ikut pada teks di sini ada lagi doa dengan riwayat yang panjang mil as-samawati wa mil al-ardh Pujian makhluk kepada Allah itu memenuhi langit-langit dan memenuhi bumi Apa itu penuh? Kalau lafaz pujian tadi berbentuk sesuatu objek yang boleh dilihat oleh mata manusia Pujian yang manusia dan makhluk Allah berikan kepada Allah itu memenuhi langit dan bumi Kerana semua makhluk memuji Allah SWT semua makhluk tidak ada yang di langit dan di bumi kecuali memuji Allah Subhanahu wa taala termasuk udara udara yang ada ruang kosong yang ada semuanya makhluk Allah Subhanahu wa taala semua yang di langit dan bumi memuji Allah Subhanahu wa taala jadi pujian yang bagi Allah pujian yang layak bagi Allah sana yang kita puji-puji tapi seluruh makhluk dari langit dan bumi memuji Allah Subhanahu wa taala memenuhi langit dan bumi dan kalau pujian mereka itu dapat dilihat hmm seperti hari akhirat hari akhirat perkataan zikir kita ha dan perkataan-perkataan kita dapat dilihat dapat dilihat dan dari situlah ditimbang kalimah La ilaha illallah lebih berat daripada bumi dan segala isinya kerana kalimah itu akan membentuk objek yang boleh ditimbang dapat dilihat hmm segala perkara yang uh, maknawi di dunia ini Ha? menjadi perkara hissi di hari akhirat. Ha? Orang yang tidak adil kat dunia tak nampak apa-apa. Hari akhirat baru nampak, oh, tak adil. Rupanya dia menanggung dosa sampai berat badannya separuh Mengheret meng Menginsut ha? Jalan jalan keadaan bahunya berat, berat sebelah. Ha? Orang yang berzina dan keadaan dan busuk dosanya Dosa itu ada dan dilihat. Ada yang bawa dosa sebanyak gunung, ada bawa pahala sebanyak gunung. Kenapa? Kerana, dilihat. Sebab so, tu dosa itu dipanggil wizir. Wada dipanggil panggil wizir. taziru waziratu wizra ukhra. Dan seorang tidak akan menanggung tanggungan orang lain. Dosa dipanggil tanggungan sebab hari akhirat memang orang yang buat dosa menanggung bawa beban tersebut. Bawa beban dosa tersebut yang akan dapat dilihat oleh semua orang. Jadi kalau orang buat dosa apa, hari akhirat dapat oh ni, oh ni zina ni. Oh ni mencuri, ni rompak dikenali di hari akhirat. Allah musnahkan, Allah hapuskan. Allah ampunkan. Ada orang yang Allah berikan sifat dan afunya. Allah menika afun tuhibul afa fa'fu fa anna hilang. Allah hapuskan itu saja tak diperlihatkan. Ada orang yang Allah perlihatkan. Tapi ketika ketika Allah SWT buat keputusan, kejahatannya adalah hapuskan. Itu nama maghfirah daripada Allah Subhanahu SWT. Atau dengan takrifan yang terbalik. Sebagai ulama kata, Al-afu itu adalah pengampunan selepas diperlihatkan. Manakala Al-Ghufran Atau maghfirah Allah SWT itu Pengampunan Allah cover tutup habis ha. Macam mana sekalipun Kedua-dua makna ini ha. Salah satu daripadanya Bererti Allah ampunkan ha. Tanpa memperlihatkan Allah hilangkan terus delete habis Atau yang kedua Allah perlihatkan Kemudian baru Allah ampun Ampunkan Yang mana lebih afdal Yang mana lebih mulia delete habis atau Allah perlihatkan kemudian khilaf ulama khilaf ulama kedua-duanya bentuk pengampunan Allah Subhanahu taala ada orang bawa dosa yang besar Allah gantikan sebanyak dosa itu dikebaikan di atas kebaikan-kebaikan yang digantikan selepas kesalahan yang dilakukan menggantikan suatu kesalahan dengan kebaikan Allah ampunkan Allah perlihatkan banyak dosa dia tapi Allah dia dah ubah berubah jadi uh, uh, dosa tadi berubah jadi kebaikan seluruh seluruh manusia di hari kiamat dapat melihat dan mengenal segala jenis dosa itu uh, di hari akhirat sebab tu kalau disebut uh, solat datang surah al-mu'tad datang bukan Al-Quran tu datang Kata Quran datang Bukan Quran, Quran tu kalamullah Tapi pahala Al-Quran Pahala Al-Quran Pahala solat, bukan solat datang Pahala solat kita datang Pahala sekian dan sekian Yang, yang berhujah untuk kita Bukan setakat boleh nampak Mereka pun boleh bercakap Bacaan-bacaan hmm. zikir kita hmm. Al-Quran, solat, puasa sebagainya Bukan sekadar dapat dilihat Mereka pun makhluk Allah Mereka pun berbicara Mempertahankan pemiliknya hmm. Okey Kita terus sikit Ya Allahumma la mani'a lima A'ataita <tuh> Okey kita, bahas, kita habiskan lafaz lupa Nabi sebut Mil as-samawati wa mil al-arv al Pujian pada Allah ini memenuhi langit-langit dan bumi. Wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'd dan memenuhi sesuatu yang kamu kehendaki. Allah lebih tahu. Kita tahu langit dan bumi aja. Dan pujian pada Allah itu memenuhi ruang-ruang selepas itu yang kita tak tahu. Mana? Satu kita isbatkan segala yang wujud sama ada langit atau di bumi. Namun kesabaran Allah itu Pujian bagi Allah itu Memenuhi Suatu perkara yang kita tak tahu Mungkin di sebalik langit Kita Allah alam Kerana Allah lebih Pujian pada Allah itu selayaknya Lebih daripada Segala-galanya Kerana kesemburan Allah yang tidak ada Terhadnya Ahlas sana'i wal majd Ahaku maqala al-ab Wa kulluna laka abdan Ini semua lafaz Dan kita terus masuk pada Apa yang disebutkan oleh ha, Syekh Sini kita habiskan sini juga insyaallah 5 minit Allahumma ya Allah ya Tuhanku kalau Allahumma seperti yang saya sebut itu sebagai mim di belakang itu sebagai ganti kepada ya ya Allah kalau kita nak panggil Allah sama ada panggil ya Allah atau Allahumma mim itu menggantikan ya itu maksudnya ya Allah Allahumma la mani'a la nafi mana tidak ada mani'a penghalang lima a'taita atas apa yang kau beri kalau Allah nak bagi tak ada siapa yang ada halang walaupun seluruh makhluk nak halang Allah kata bagi Allah kata dapat dapatlah wala mu'ti Allah wala mani'a lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta dan tidak ada yang memberi kalau kamu larang atau kamu tidak beri tidak ada orang mampu beri sesuatu-sesuatu sesuatu yang Allah nak halang daripada kita. Usahalah macam sekali pun. Termasuk keadaan sekarang ni. Tak tahu siapa kerajaan pada hari besok. Dua-dua usaha. Dua-dua usaha. Wala mu'tiya lima. Allah mala mani'a lima. Mana'ta. Allah mala mani'a lima a'taita. Wala mu'tiya lima. Mana'ta. Kita usaha je. Ha? Jadi lumrah lah. Dua-dua pihak berusaha. Usaha semampu yang mungkin kedua-dua pihak dan pihak mana sekalipun usahalah. Tetapi yang terjadi apa yang Allah Subhanahu Wa Taala kehendaki. Dan tak semestinya yang yang dapat tu itu confirm dia pihak benar tak? Kerana bab iradah kauniah tidak boleh dijadikan hujah ke atas iradah syariah, betul? Kaedah yang kita belajar tidak boleh berhujah dengan iradah kauniah ke atas iradah syar'iah itu kaedah tauhid yang penting tidak boleh berhujah dengan qada qadar ke atas agama seseorang atau tak boleh berhujah dengan hukum qada qadar untuk membuktikan kebenaran agama seseorang kebenaran agama dilihat kepada nas al-Quran dan sunnah siapa ikut Quran betul siapa ikut sunnah Betul. Berjaya, menang, kalah. Ini qadak kadar. Qadak kadar. Okay. Nabi SAW, Al-Nasru yang zahir, hanya berlaku pada selepas pembukaan kota Mekah. Kalau dinilai oleh manusia sebelum itu, mereka mungkin nampak Al-Nasru yang tak nampak tadi, mereka nampak kalah. Ketika Nabi dikeluarkan daripada Mekah, Nabi menang. Allah kata, Illa tansuruhu faqad, Nasarahullah. Kalau kalian tak bantu dia, Allah dah bagikan kemenangan dan bantu dia. Id akhrajahul ladina kafaru thani thnain. Tatkala mereka berdua dihalau keluar dari kampungnya. Allah kata Allah menangkan dia. Id huma fil ghar. Tatkala mereka berdua bersembunyi dalam dalam gua. Id yakuru li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Ketika ha, kaum musyrikin datang buat senjata, Abu Bakar rasa takut. Nabi kata, la tahzan. Jangan kamu sedih Allah bersama kita fa anzalallahu sakinatahu alaih Allah turunkan ketenangan bagi dia jadi Allah kata menang raca pandangan kita kita jangan tengok kepada kemenangan yang zahir yang yang nampak gitu saja kemenangan sebenar adalah kita berjaya ikut hukum Allah apa yang kita buat ikut apa Allah nak buat dengan amanah ha, kalau dapat kuasa berkuasa dan gunakanlah kuasa tersebut dengan amanah itu kita menang. Walaupun terpaksa kalah. Walaupun terpaksa kalah dari segi pertandingan sifat zahir dalam pandangan manusia. Kalah kursi tak apa. Tapi jangan buat benda yang haram. Hilang pengikut tak apa. Tapi jangan sampai hilang prinsip, hilang agama dan sebagainya. Dapat pertahankan agama, dapat pertahankan hak, dapat pertahankan amanah dan sebagainya itu kemenangan sebenar. Orang kalau kita mampu melahirkan semua orang mempertahankan amanah, perhat, pertahankan agamanya. Kalau datang kemenangan satu hari, kemenangan berserta dengan izzah. Kemenangan berserta dengan prinsip. Prinsip itu kekal. Okey. Al Allah malamani alima ataita wala mu'tiya lima mana'ta tak ada siapa yang bagi kalau kamu halang. Wala yanfa'u zaljaddi minkal jad Dan tidak memberi manfaat zaljaddi orang yang memiliki harta. al boleh berarti harta atau al-has orang yang memiliki nasib yang baik. Ada pangkat kita kat dunia ni Kita nak minta tolong siapa? Minta tolong orang duit Ada pangkat Orang ada nama Orang ada semua orang yang ada Something yang kita miliki Yang kita ada, ada, ada Yang boleh kita banggakan dia namanya jad Walaupun kalimah jad ini Lebih terfokus kepada harta Wa annahu ta'ala jadda rabbina Haa Sesungguhnya so, Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan nikmat-nikmatnya. Rejat ni nikmat, harta, pangkat, rezeki, tapi fokus pada harta. Kata, ya eh, kita baca, semua yang apa yang Allah nak bagi, tak ada siapa yang halang. Kalau Allah halang, tak ada siapa yang beri. Dan semua yang ada something, yang ada harta, yang ada pangkat, yang ada segala nama jad semua kali ini, mingkal jad. Semua milik kamu, kamu yang bagi Orang ada pangkat Kita kadang-kadang Kadang-kadang kita nak minta dengan ish, Minta tolong dia lah, dia ada duit Minta dengan Allah dulu, doa dengan Allah Harta dia tu harta Allah Allah yang bagi kat dia Betul? Allah yang miliki Contohnya lah Kita ada kaya Kita bagi anak kita seratus ringgit Orang nak pinjam dengan nak, nak pinjam dengan duit anak kita RM10. Boleh minta dengan dia. Tapi hakikatnya ayah dia ada pilihkan lagi. Ayah dia boleh halang. Jangan. <laughs> Betul tak? Ayah yang dia kata, jangan, jangan kasih. Sebab anak walaupun memiliki, dia tengok ayah dulu. <laughs> duit tu ayah dia kan? kasih. Kita bukan bebas. Kita ketika nak minta sesuatu dengan makhluk, ingat la yanfa'u zaljad min kaljad orang yang memiliki jad zaljad orang yang memiliki harta pangkat dan sebagainya sebenarnya itu semua milik Allah jadi sepatutnya bila nampak orang yang milik harta jangan minta sesuatu daripada manusia sehingga kita buat maksiat pada Allah Jangan kejar sesuatu yang ada pada makhluk sehingga kita maksiat Allah. Buat maksiat Allah. sebab Allah yang bagi, Allah yang memiliki segala-galanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Tak kita sampai sini je. Insya-Allah kita akan uh, sambung untuk akan datang. Kita ulang balik insya-Allah. Tak boleh ada syarah banyak sikit eh? Tak pergi jauh lah. Saya nak nak syarah. Okey. Dan sebelum tutup ada beberapa soalan. Ah, saya Buka berapa Ana Ulama ijma' bahawa nama Allah lebih dari 99 Nama Allah subhanahu wa ta'ala sangat banyak. Namun yang diturunkan Al-Quran Al-Karim itu, yang sabit, yang kita boleh isbatkan pada Allah, hanyalah nama yang ada dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Al yang pandai-pandai namakan Allah dengan istilah kita. Allah ada Nama Israelnya yang selayak biar Allah yang tahu. Tapi kita hanya boleh isbatkan nama Allah daripada apa yang disebutkan oleh Al-Quran dan Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita buka Al-Quran dan Hadis, kita dapat nama Allah lebih daripada seratus. Ada yang kata seratus enam belas, ada seratus tiga puluh, ada seratus enam puluh. Dan sebagainya Berdasarkan kepada cara kira Ada kata ghafir Nama Allah Ghafur Ghaffar Contoh Kira satu ke kira tiga Ada perbezaan pandangan hmm? Ada perbezaan pandangan hmm. masa yang mana uh, uh, Sebab tu Cara pengiraan tu Hilah bukan sebabkan benda ni khilaf nama Allah kita tahu nama Allah tapi cara kira tu ada perbezaan metodologi ada perbezaan metod metodologi cara nak kira perkataan yang berasal daripada lafaz yang sama mempunyai makna yang lebih kurang sama ada yang dikira satu ataupun berlainan hmm. sebab tu, nama Allah lebih daripada 99 cuma 99 nabi hadkan itu bagi siapa yang memahami daripada nama Allah yang banyak itu ada orang yang faham yang hafal faham dan beramal dengan sesuatu sesuai dengan tuntutan nama tersebut Baginya syurga baginya syurga ha? sebab tu nak beramal macam mana kena belajar lah. asal maksudnya belajar faham apa faham kita akan beramal kita akan tahu cara beramal dengan tiap-tiap nama Allah Subhanahu wa taala sama ada amal dengan cara buat ke doa ataupun dengan harian ha? kita tahu uh, di sebalik ini Kenapa kita ni syukur pada Allah kita terima nikmat sebab kita tahu Allah Subhanahu Allah Subhanahu taala itu yang men, men, maha mentakdirkan contoh. Jadi kita amal dengannya. Bila kita kita tak minta dengan orang. Tahan diri. Ada masalah. Inna Allahu ar-Razzaq. Al matin. Kita kata Allah tu yang bah, yang maha memberi. Kadang-kadang kita wakal pada Allah dengan apa? Kita jaga air muka kita, daripada minta dengan makhluk bergantung hanya pada Allah Subhanahu wa taala sebagai beramal dengan sebahagian daripada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dengan nama-nama yang terkandung sifat-sifat Allah terkandung dalam nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Ni beramal lah. Ha? Tengok pada nama banyak-banyak tu tengok berapa banyak, -banyak kita dah amal. Baca faham amal, baca faham amal, faham amal, yakin faham amal. Macam mana cara amal? Ha? itu dalam bab asmaul husna. Ada nama yang melahirkan perasaan ta'zim. Ada nama melahirkan perasaan takut ada nama yang melahirkan perasaan raja. Segala perasaan yang ada dalam agama ni kita dapat tahu dan dapat rasa bila menyebut nama-nama Allah. Hmm. Contoh kita baca Alhamdulillah Alamin. Nama Rabb melahirkan mahabbah. ar rahmanirrahim melahirkan perasaan raja. Maliki Yawmiddin. Allah Maha Membalas. Allah Raja Maha Membalas melahirkan perasaan khauf dan sebagainya. Tiap-tiap nama Allah itu, apabila sebut, ada interaksinya untuk kita amalkan dalam kehidupan harian kita. Insya-Allah. Wan nak jawab nak jawab kat bawah ke jawab message tu? jawab dalam kelas? Ha? Dalam kelas. Okeylah. Sebab abang Wan dah hantar mesej awal-awal ni -awal. kata Ustaz, soalan saya jangan lupa. <laughs> Okey. Dah mana sama macam tadi. Okey. Soalan ni dah datang siap pesan Ustaz soalan saya tu takut lupa sebab tu prepare siap-siap <laughs> okay. jadi tak boleh tak jawab okay, soalan ada uh, uh, kenyataan disebutkan Allah dia dah Tuhan yang memberi kuasa kepada barisan nasional alamak dialah juga Tuhan yang kemudian memberikan kuasa kepada pakatan harapan sebelum diberikan kepada pakatan nasional dan kembali kepada barisan nasional oh kembali dah okey sekarang pun dia juga lah yang memberi kepada siapa yang dikehendakinya orang oh, ni. Okey. Tiba-tiba, ani ha, kat sini persoalannya betul lah. Eh? Tiba-tiba kita mengeji seperti tidak percaya kepada ketentuan dia hanya kerana kuasa itu bukan untuk kita. Jelas eh. Mana Allah tentukan segala-galanya. Lepas tu siapa yang dapat kuasa mengeji pihak lawan. Kenyataan ini soalannya Alah ya? tahu eh? Ya? Ustaz, adakah penisbahan sebegini dibolehkan ataupun tidak? Adakah akan nampak kepada kekurangan kepada Allah bagi setengah orang yang tidak belajar agama secara mendalam? Apakah yang sebegini dibolehkan seperti kuliah Ustaz minggu lepas? Okey. Penisbahan begini, ha? dia kembali kepada makna kulillahumma malikal mulk. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli qadir apa yang disebutkan berkaitan dengan Allah tidak ada masalah kenyataan kedua mengeji ha mengeji pastikan yang kita keji itu kepada sesuatu yang melanggar syarak orang yang buat sesuatu yang tidak amanah orang yang buat dapatkan sesuatu dengan cara yang tidak selayaknya itu terhad cara tersebut yang dikembalikan kepada pelakunya tapi untuk ketentuan Allah apa sahaja yang berlaku itu baik sama ada bentuk kemenangan atau kekalahan itu adalah ketentuan Allah itu yang ter, yang terbaik bila dah tetap dah tak boleh buat apa-apa terimalah ketentuan Allah dan tiap-tiap ketentuan Allah itu ada hikmahnya. Hmm? Kalau yang ha, kalau berlaku apa sekalipun terima. Jelas. Jadi boleh tidak kita menyatakan kesalahan orang yang mendapatkan kuasa dengan cara yang salah? Boleh. Dengan tujuan untuk pengajaran amar ma'ruf nahi munkar cuma jangan sampai ha, keluar daripada adab-adab dalam tiap-tiap hmm, perkara. Jangan sampai bila ha, satu pihak dah jadi kerajaan sebagainya orang yang mengeji sampai mengkafirkan seolah-olah jadi seperti khawarij dan sebagainya ini perlu diperingatkan siapa sahaja yang dah tetap mereka sebagai pemimpin kita setuju tak setuju bila dah rasmi dah mereka dah pimpin kita perlu taat dengan ha, prinsip yang asal taat waliul amar ha, kita akan tetap taat siapa sahaja yang memimpin kita erti kata bukan taat pada peribadi dan orangnya buat betul-salah tak taat itu untuk negara-negara yang berundang-undang taatlah dengan tetap kekal taat dengan undang-undang negara ha? kalau untuk aa, negara contohnya beraja sebagai undang-undang pada pemimpin taat pada pemimpin untuk aa, negara yang berperlembagaan ada undang-undang kita taat pada pemimpin iaitu dengan erti kata taat kepada undang-undang Undang dan segala pihaknya Segala perintah pihak berwajib Itu artinya taat kepada pemerintah Dan yang penting Tidak mengkafirkan Tidak mem, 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 Melakukan apa saja hukum Kecuali dengan cara yang selayaknya Dan diserahkan kepada ahlinya Allah alam sama, sama. Terima kasih Terima kasih Terima kasih Se tak senang dapat puja dari cikgu. <laughs> Bab politik ni paling takut jawab. Bab dalam ni pun ada banyak parti. Jadi diamlah kita. Okey, soalan manakala soalan satu lagi. Uh, soalan... Boleh kita buat sikit insyaAllah? Tak apalah masa terlebih sikit. Pengurusi pun dah lagi dah. Mana <laughs> masa kita? Dah rehat kali. Ozlah, okey. Ada soalan seterusnya. Uh, ada yang tanya oh, ni panjang sikit. Okey berkaitan dengan ada yang sahabat uh, ada seorang daripada uh, kita kata sahabat kita lah, anda pun tak kenal siapa sebenarnya. Hmm. Maksudnya beliau ber berasa ni message ni message yang banyak. Jadi kita baca. Beliau rasa ragu-ragu dengan rezeki yang beliau dapat kerana uh, bos beliau membawa masuk minuman jus buah yang mengandungi alkohol 0.5%. 0.5%. Dan ana PK. Uh, uh, ada yang tulis 0.5, ada ada uh, buah-buahan yang tulis 0.05. Yang penting, uh, apa hukum uh, minum minuman yang mengandungi alkohol? Satu haram kita minum arak, jelas eh. Arak hukumnya haram. Tidak ada syak Arak hukumnya haram Semua arak mengandungi Alkohol Betul? Okey Ini sepakat Jadi arak yang mengandungi alkohol Alkohol arak haram secara, secara mutlak Sedikit ataupun Banyak <coughs> Jelas? Alkohol arak haram secara mutlak Sedikit ataupun Banyak Jangan pergi ambil whisky, sikit josak letak kat masakan, tak apa. <tik> tak boleh. Alkohol arak hukumnya haram. Namun, tidak semua alkohol itu arak. Betul? Tidak semua alkohol itu arak. Ada alkohol yang terhasil secara alami. Yang memang ada pada sebahagian uh, minuman dan buah-buahan. Dan kadar yang wujud itu anda tengok ha? ada beberapa lah uh, dalam fatwa banyak fatwa uh, uh, di banyak hayat ah, uh, hayat ada ah sebut dan sebagainya kalau hayat ah nak kosong kalau kosong kosongkan tapi alkohol yang wujud kepa, uh, dalam buah-buahan uh, pada ataupun pada uh, kadar uh, pada, pada tempat tertentu kalau dia secara alami wujud secara alami bukan dibuat bukan diperam dan di, yang wujud pada secara lami tidak akan melebihi 0.5. Jadi kadarnya nak akan tapai ke nak makan apa semua ni pun kadarnya bila kurang daripada 0.5 atau lebih rendah daripada 0.5 persen makan satu tempayan pun dia tak mabuk. Artinya sikit kita makan banyak kita makan tak akan mabuk. Ha? Dia bukan arak, dia alkohol tapi bukan Bukan arak Jelas Tapi kalau uh, Memang arak Orang buat arak Kemudian dia kata ambil sikit je Berapa persen sekalipun Haram Tapi sesuatu yang bukan arak Dia bukan-bukan arak Tapi wujud alkohol padanya Bukan tujuan untuk dicipta arak Kadar itu Kadar kalau lebih 0.5 Ikut kajian pakar-pakar lah dia, Mereka kalau lebih 0.5 Dia akan mabuk Dia akan jadi arak lah Maksudnya kalau kadar tu memang wujud secara alami Bukan diwujudkan, bukan diambil pada arak Memang wujud secara alami dan tak lebih pada 0.5 Hukumnya adalah harus Jadi kalau minuman ni Minuman yang dibincangkan Yang ada dalam soalan ni Minuman ini saya tak tahu nama apa Kalau minuman tu memang orang buat minuman yang tidak ada arak Yang dibuat dan tak melalui proses arak Hukumnya halal tapi kalau minuman itu dibuat oleh syarikat arak kemudian dihilangkan araknya atau cuka daripada kilang arak dan sebagainya haram yang diproses daripada arak supaya tidak memberi ruang kepada mana-mana perusahaan mana-mana syarikat untuk menjadikan alasan buat arak kerana ingin buat cuka sebagai contoh tak boleh kalau buat cuka dia tak buka langsung dah jadi cuka baru dia buka bukan pergi ambil arak buat cuka tak dia memang simpan dan dibuka tahu dah jadi cuka baru dia guna pakai dia tak ada usik apa langsung tu orang buat cuka ha? kalau orang buat arak dia memang nak arak tu bukan tak laku arak pergi buat cuka ha sebab itu lebih baik kalau uh, minuman itu dikeluarkan oleh syarikat-syarikat arak dikhuatiri ana wallah Allah apa proses macam mana ni bergantung pada kerajaan juga yang ha uh, JAKIM juga yang menetapkan halal atau tidak tapi untuk Personal kita Kalau itu dia buat dari syarikat Arak Ada kemungkinan juga Dia melalui proses seperti Arak Jelas? Jadi kalau alkohol yang bukan Arak Contohnya alkohol yang ada pada minyak wangi sebagainya Jangan makanlah Kalau makan dia racun Tapi dia jadi Boleh guna pakai je tak? Wallah a'lam. Dia bukan alkohol Arak tadi Dia alkohol yang bukan Arak Wallahaklam Ya. Itu saya. Kalau datang pada buka syarikat arak, insyaallah boleh. Dia tak ada, dia tak ada mengandungi ini. Tapi kalau buat arak dia khawatir dia ambil proses yang sama bawa buat sama sebahagian. Jadi ini sebahagian tak kita tak nak. Tak kira rasa tak rasa. Kalau kita tak nak buka jalan bagi arak itu berkembang. Satu lagi sokong saya buat sokong saya Arab. Kalau <laughs> saya Arab ada kita uh, boikot. lebih lebih baik kerana jelas mereka sebarkan maksiat dalam masyarakat. Insya-Allah sampai sini. Subhanakallah wa hamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa wa baraka wa Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.